ramai yang mahu tahu apa punca sebenar Rafizi Ramli meletak jawatan sebagai menteri dan hari ini Rafizi Ramli telah membongkarkan punca sebenar beliau meletak jawatan ya dan ini yang menarik ya untuk kita tonton bersama video pendedahan daripada Rafizi Ramli. Jadi tanpa membuang masa sahabat-sahabat semua, Ayo kita bersama-sama untuk menonton uh, video ini. YB pilih untuk Rizal juga. Hmm I, I, iyalah, ialah saya ingat, saya ingat yang, yang yalah tak ramai orang pernah jadi menteri kan. Hmm. Saya pun sebelum jadi menteri pun saya ada pandangan yang berbeza hmm. tentang proses dalam kerajaan ya. Okay. Um bukannya kalau seorang tu jadi menteri hmm dia boleh buat keputusan seorang-seorang dan benda tu perlu berlaku. Um, ada keputusan-keputusan yang melibatkan keputusan dasar. Hmm. <coughs> Jadi bila keputusan dasar, dia kena bawa ke kabinet dan dia mesti mendapat persetujuan daripada kementerian-kementerian uh, lain, menteri ministry lain. Kemudian setelah keputusan itu diperolehi, dia hmm. perlu dilaksanakan pula oleh penjawat awam. Jadi sebenarnya kalau kita nak bawa perubahan okay. maksudnya kita kena mengubah dasar dan dasar itu perlu mendapat persetujuan semua hmm. jadi dalam uh, kerajaan ini uh, dinamik politik itu tetap ada kalau seseorang itu ingin mengubah status quo tambah kalau saya menteri ekonomi okay. dia melibatkan dasar yang semua kementerian dan perkara-perkara yang rumit maka dinamik politik itu cukup penting. Kalau dalam contoh uh, yang berlaku selepas pemilihan keadilan, kan, hmm. apabila Nurul Izzah bertanding, semua orang tahu bahawa itu mendapat restu daripada Presiden Parti yang juga Perdana Menteri. Hmm. Bila restu Perdana Menteri untuk anak dia bertanding mencabar timbalan Presiden, isyaratnya itu cukup jelas bahawa Presiden Parti hmm yang juga perdana menteri telah hilang keyakinan dengan um, saya sebagai timbalan presiden yang juga menteri ekonomi. Hmm. Jadi bila message itu jelas dia akan diterjemahkan di dalam kacaan bahawa perdana menteri telah hilang keyakinan dengan timbalannya di dalam parti yang juga menteri ekonomi. Dan bila pula <coughs> kita tengok keputusan pemilihan Utamanya keputusannya yang mana uh, badan tanpa kepala dan yang kena potong kepala ini ialah semua yang dilihat rapat dengan saya. Hmm. Dia memberi gambaran kepada kerajaan, uh, penjawat awam, menteri-menteri lain, kementerian bahawa sebenarnya um, saya dan juga pasukan saya telah ditolak oleh parti. Jadi bila you sudah hilang kepercayaan, isyaratnya you sudah hilang kepercayaan daripada Perdana Menteri, kemudian you hilang mandat daripada parti. Jadi kalau tiba-tiba you nak terus melakukan perubahan besar yang memerlukan sokongan dan juga uh, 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 support daripada kementerian-kementerian lain dan biro awam. Kalau you jadi menteri lain Hmm. Dia kata buat apa aku nak goncang, aku susah payah semua ni sebab sebenarnya Perdana Menteri dah hilang keyakinan dengan dia. So, buat for. Jadi akhirnya kalau saya kekal, saya akan jadi lemdak minister. Dan sebagai menteri yang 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 dilihat sudah hilang keyakinan daripada Perdana Menteri sendiri, daripada parti dia sendiri, kalau saya terus nak buat kerja yang bagi saya ada kesan kepada negara, dia akan mengheret kementerian saya kena hmm. penjawat awam di dalam kementerian saya kena buat macam-macam buat susah payah sampai ditolak sampai ditolak jadi kecuali lah aku nak jadi menteri pasu bunga hmm. yang masuk clock in clock out hanya makan gaji buta tapi tak ada kesan uh, dan uh, that's not me dan juga sebenarnya saya juga kena fikir tentang um, fungsi dan peranan Kementerian Ekonomi itu supaya tidak terheret di dalam perkara ini jadi yang ini saya ingat Um, dia agak berbeza lah Di antara syarikat swasta dengan kerajaan hmm. Kerana kerajaan ini dia memerlukan legitimasi hmm. Untuk kita melakukan perubahan Jadi kalau mesej itu sudah jelas Isyarat itu jelas bahawa Presiden parti dan juga Perdana Menteri Isyarat halus melalui pemilihan ini Ialah dia sudah hilang keyakinan dengan saya Jadi you better know That um, untuk Um, kepentingan negara adalah lebih baik untuk berundur secara terhormat. Hmm. YB, saya nak Michelin innovates on the road and far beyond by developing an inflatable Try sikit lah. Tadi YB dah cakap lah tentang apa perubahan hmm. and it's not bukan macam magic stick. Menteri buat padu ting jadi. Dia hmm. tak jadi macam tu lah yeah. kan. Uh, dan YB pun dalam posting YB ada cakap uh, bahawa ya uh, YB dah tak terikat dengan rahsia lagi. Jadi saya try lah YB tak tahu saya nak tanya apa kan. Ah uh, padu lah YB. Sebab tu jawab kemudian lah Okey okey. Uh, uh, sebab dia uh, kau tidak belum apa-apa nanti satu malam kita cerita pasal uh, benda teknikal yang okay. macam itu. Kan? Okey baik okey okey. Ah uh, tengok dia cuba. <laughs> aku senang aku cuba boleh je moderator. ha. <laughs> uh. Okey kita pergi kepada apa yang orang kata next lah YB. Hmm. Next kan. Ni orang kata saya seni lebih kepada pro bonus pro bonus right? hmm. Dia kata Yelah setiap kali pemilihan ni ada menang, ada kalah dan uh, biasalah yang kalah tu dirangkul dan PM pun dah pujuk. Tapi kenapa tak makan saman untuk pujuk ni? Pujuk ni macam saya sebut tadi lah. Dia bukan soal pujuk tak pujuk kerana saya tak tak uh, merasakan bahawa dia ada kebaikan kepada negara kalau you jadi menteri lemdak hmm. yang akan mengheret kementerian you sendiri kerana mesej dan isyarat itu jelas kan tapi ialah dia <coughs> saya ingat dialah orang yang yang mengatur semua ni pun dia tak fikir panjang sebab itu bagi saya macam saat dalam kempen itu saya kata sepatutnya perkara ini dibincangkan dan difikirkan panjang-panjang kenapa perlu mengheret kerajaan dan negara kerana bila goncang dalam parti seperti ini dia akan ada kesan lah. Hmm. I mean I think it's very naive to think that uh, perancangan itu sebenarnya tidak akan membawa kesan kepada parti sekurang-kurangnya kan. Jadi bila reaksi daripada rakyat dan anggota parti itu negatif sekarang dah lebih kurang dua bulan. Dia masih lagi belum reda contohnya kan dan tiba-tiba sekarang pimpinan parti kena turun pula tiap-tiap negeri untuk hmm. redakan semua kan. Jadi maka uh, mereka yang melawan saya sudah tentu dia terpaksa bawa naratif baru lah. Mm -mm. Uh, untuk menggantikan saya ni perlukan alasan yang kukuh. Jadi alasan tu saya ingat susah-susah. Dia serang peribadi je lah. Jadi itu yang cerita merajuk. Jadi nak ditunjukkan bahawa Um, sebenarnya saya telah dipujuk kena mengajuk kena ada pujuk lah. kan uh, tapi hmm. saya ingat itu kan, after lah. tidak apa nama ni betul-betul uh, uh, berasaskan kepada niat yang awal dahulu kan jadi soal mengajuk ni saya pun pelik jugalah kalau pujuk itu ialah balasan kepada merajuk kan okay. saya pun pelik jugalah merajuk ni kalau hmm. tengok kepada Makna mengajuk lah. Mengajuk ni kalau orang tak dapat sesuatu. Hmm. Ha, kalau anak kita dia nak baju, kita tak bagi. Dia mengajuk lah. Kita bagi baju, maka habislah mengajuk dia lah. Hmm. Kes saya lain. Saya memang menteri. Hmm. Dan uh, saya tak mahu sesuatu. Saya tak mahu menteri itu. Jadi dia soal tak timbul kita mengajuk ke uh, apa nama ni um, kerana akhirnya dia kembali kepada soal prinsip tadi kan kerana bagi saya mengajuk ni ataupun soal letak jawatan ini dia mesti bersandarkan kepada isu yang lebih besar iaitu kita mahukan uh, pimpinan negara yang berada di dalam kabinet mesti bebas untuk menyatakan pandangan terutamanya hmm. kalau um kerajaan itu menjanjikan perubahan dan reformasi. Reformasi ni kalau nak buat sesuatu, baik reformasi undang-undang ke reformasi ekonomi dia kontroversi. Dia um akan uh, menukar status quo. Jadi setiap satu perkara yang kita nak ubah itu, dia sudah tentu akan ada perbezaan pendapat. Jadi kalau contohnya uh, bila pujuk saya balik Balik itu maksudnya hanya bila bila pemilihan dalam parti itu berlaku. Tu saya ada, hanya ada dua pilihan saja. Hmm. Satu ialah saya kekal dalam kerajaan kan. Tapi kekal dalam kerajaan tu secara tersiratnya ialah bersyarat. Bersyarat maksudnya tutup mulut, duduk diam-diam. Jadi apa pun kamu buat jelah sebab kamu menteri yang tak ada mandat. Jadi kalau begitu, Um, adakah yang duk tanya kat luar ni Merajuk, buat kerja, jadilah menteri Semua Dulu kita juga yang nak tukar kerajaan hmm. Kerana kita nak menteri-menteri Yang um, um, Akan bersuara hmm. Dan menteri-menteri yang akan menegur Kalau tidak kita pernah melalui zaman 1MDB dulu Menteri semua ya, ya, ya Semua Akhirnya negara jadi macam inilah kita dah melalui proses yang panjang itu. Jadi saya tidak mahu menjadi anggota kabinet kalau contohnya yang secara tersirat itu um, pandangan saya dikekang ataupun saya um, tidak boleh um, mempunyai pandangan yang berbeza dan uh, saya juga tak mahu contohnya Kalau atas dasar, um, jangan mengajuk, uh, buat kerjalah untuk parti dan sebagainya. Saya tidak mahu contohnya, usaha hmm. saya, kalau dia ada nilai tambah kepada PKR, akan terus melambung PKR, hmm. tetapi oleh kerana saya tidak uh, ada ruang untuk berbeza pandangan, maka um, saya tidak ada um, pengaruh Ataupun uh, boleh uh, mempengaruhi keputusan tentang siapa yang nak dilantik, siapa yang layak, hmm. budaya politik yang teruk yang saya tak setuju. Akhirnya, if I'm not careful, I will become an enabler to everything that I was against before hmm. um, sebelum PKR menjadi kerajaan. Kalau saya kata saya tak suka budaya membodek. Kerana itu sebab kenapa PKR um, ada. Uh, um, kerana kita tak mahu budaya yang kau tahu, yang membodek, yang cium tangan. Yang itu Dato' Seri Anwar duk sebut berkali-kali dalam ceramah. Mm -hmm. Tapi kalau saya tegur kata budaya itu semakin berakar. Sehingga kan ada orang yang sebenarnya kita pun tahu dia tak layak. Tapi oleh kerana dia bawa beg dan dia bodek, maka dia dapat tempat. So I'm being asked untuk kekal menjadi menteri Sehingga ditawarkan jadi timbalan presiden lantikan untuk terus buat kerja Jadi saya ini jadi pasu bunga dan make up Supaya ada rakyat yang kalau mengikut ataupun Bersetuju dengan saya, menyokong PKR Tetapi semua yang di belakang itu saya tidak ada apa-apa keputusan That is bagi saya soal prinsip yang cukup penting Kalau kita betul-betul yakin dengan reformasi Maka Um, kita kena pastikan bahawa ruang itu ada sepenuhnya Kalau tidak sampai bila-bila Setiap kali ada orang yang berbeza Sepenang. pandangan dalam parti Mudahlah tuduh dia mengajuk hmm. Masa aku buat kerja sepuh mati dulu tak timbul pula cerita mengajuk Masa contohnya um, Saya bongkarkan pasal 1MDB Daripada awal saya satu-satunya pimpinan parti ini daripada PKR yang masuk keluar kampung bertahun-tahun um, dedahkan dan uh, bawa pemahaman rakyat mengenai 1MDB. PKR dapat laba yang besar daripada itu. Malah bila pertama kali Datuk Seri Anwar sebut pasal 1MDB dalam parlimen, yang tulis hmm. ucapan tu aku. Hmm. Masa itu tak timbul pun soal mengacu. Tapi bila saya ada pandangan yang berbeza, terutamanya hmm. yang yang mengkritik uh, kebim yang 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 menzahirkan kebimbangan saya tentang budaya bodek yang yang berakar dalam pati uh, tiba-tiba timbul mengajuk dan sebagainya. Jadi sebab itu bagi saya soal mengajuk, soal balik, I think kita kena kembali kepada soal asas. Saya tak jadi menteri pun tak apa. Ha? Saya tak ada jawatan pun tak apa. Ha? Tapi perkara-perkara yang saya sebut tadi ialah untuk demi masa depan dan kelangsungan PKR. Dan kalau PKR sekarang ini menjadi kemudi kerajaan dan untuk tahun-tahun akan datang ingin menjadi satu uh, kumpulan yang mempengaruhi politik negara maka perkara-perkara ini adalah penting dan dia tidak boleh disapu begitu sahaja. Yang itu yang bagi saya, kalaulah perkara itu diselesaikan dan uh, paling kurang uh, sama ada saya ada ke tidak ada di dalam parti atau kerajaan hmm. dia sebenarnya lebih baik kerana yang mendapat uh, sokongan daripada rakyat tu bukan batang tubuh kita ialah kerana idea dan budaya dan nilai politik yang kita bawa yang sekarang ini dalam pemilihan yang lepas uh, mendapat banyak kritikan daripada orang ramai hmm, hmm, hmm agak membimbangkan lah bila YB kata tak boleh bercakap itu dan like ini kan. Tapi YB, uh, i, merajuk ni sebenarnya adalah uh, hujah agung pro-bonus-pro-bonus. Pro bonus. Tapi pada rakyat YB, yang saya fikir hmm. mungkin ada yang tak dapat konteks penuh tapi fair. Hmm. Logiknya adalah YB dipilih melalui pilihan raya P100, pandan, hmm. menang dan uh, jadi menteri. Dalam satu hal, YB kalah dalam satu internal election yang tak melibatkan boleh kata hampir kesuhan rakyat pun beberapa hmm. peratusan kecil saja yang terlibat jadi kenapa uh, orang kata ada yang kalah kasar keras tu hmm. kianat mandat rakyat lah tapi kalau mungkin yang lebih tengah tu sebenarnya tak ada kaitan pun uh, dan ini pandangan yang mungkin publik terfikir orang yang tak ambil paut sebab pemilihan sangat terlalu kena buat kelas politik hmm. yang lagi panjang lah dulu-dulu ada pendidikan sivik dekat hmm. sekolah. Hmm. Jadi bila ada pendidikan sivik, mata pelajaran pendidikan sivik selalunya bila dah lepas tingkatan 5 tu, um, orang faham sistem kerajaan. Okay. Tapi sekarang ni saya ingat generasi korang ni tak melalui um, pendidikan sivik. Jadi dia bakulkan sama hmm. tau kerja dengan syarikat dengan kerajaan. Okay. Majikan tu lain-lain. Kerja syarikat memanglah majikan kita tandatangan kontrak kena buat kerja dah makan gaji tu kamu buatlah kerja sesalah okay. kerja menteri ni lain kerana rakyat hanya memilih ahli parlimen okey daripada ahli parlimen kalau ahli ahli parlimen dari satu parti itu cukup syarat perlembagaan maka ketua partinya boleh membentuk kerajaan dan menjadi perdana menteri mm -hmm. yang melantik Menteri itu bukan rakyat. Yang melantik menteri itu adalah Perdana Menteri. Hmm. Jadi sebab itu saya kata kita berbalik kepada prinsipnya kalau yang sudah melantik itu isyarat halusnya ialah dia tidak bersetuju dengan beberapa pandangan saya ataupun dia mahu uh, uh, menguruskan pentadbiran kerajaan itu Uh, dengan beberapa cara yang mungkin berbeza daripada hmm. pandangan saya kan jadi um kalau saya kekal pun prinsipnya maka um saya sama ada perlu mengubah cara saya ataupun saya terpaksa bersetuju dengan beberapa perkara yang saya tak setuju kalau kita balik kepada mandat rakyat pun sebenarnya rakyat memilih kita berdasarkan kepada beberapa perkara ataupun kempen ataupun nilai yang kita persembahkan kepada rakyat supaya hmm. dia lantik kita sebagai ahli parlimen mandat rakyat sebenarnya ialah supaya kita kekal dengan cara itu Ek detective vo nahi hota jo sahi chabi ka patah laga le vo jo tala dhoond nikale Guys, kekal dan berpegang kepada prinsip itu sebab itu kalau sebelum-sebelum ini orang selalu kurang selesa, kalau menteri itu dia dah kalah, dia dah ditolak, bukan saja rakyat, parti pun tolak, tapi hmm. dia masih lagi nak jadi menteri. Hmm. Kerana mandat itu ialah daripada rakyat berdasarkan kepada kamu melaksanakan tugas dan juga memegang kepada prinsip semasa kamu dipilih. Dan kemudian kamu dipilih oleh uh, Perdana Menteri. Jadi yang itu adalah uh, uh, urusan di peringkat kerajaan Dia tidak berkait sebenarnya lantikkan rakyat kepada menteri mm -hmm. uh, Jadi ini perkara-perkara yang saya ingat Kalau saya um, boleh yalah, rangkumkan balik macam saya kata tadi Rakyat mahukan menteri yang bekerja Menteri nak bekerja ni Dia perlukan sokongan dan dokongan kementerian-kementerian lain dan penjawat-penjawat awam yang lain. Kementerian-kementerian lain dan penjawat-penjawat awam, dia sebenarnya membaca isyarat politik. Hmm. Dan kalau isyarat politik itu bermakna bahawa dia sudah hilang mandat daripada parti dia dan hilang kepercayaan daripada Perdana Menteri, uh, maka apa-apa yang saya nak buat pun, itu akan diperlicihkan. Dan akhirnya dia akan mengheret kementerian dan akhirnya Um, yang menjadi harapan rakyat supaya Menteri Ekonomi itu boleh uh, membuat kerja dengan baik, akhirnya tugas itu pun tidak dapat dilaksanakan. Oleh itu, wajarlah Perdana Menteri melantik seorang Menteri Ekonomi yang dia yakin, yang ada mandat dia dan yang ada keyakinan supaya dia boleh maklumkan kepada menteri-menteri lain dan juga kepada isyarat dia kepada penjawat awam, barulah kerajaan akan dapat berfungsi dan melaksanakan perkara seperti yang dirancang oleh Perdana Menteri I think that's very sensible sebab saya pun mungkin macam yalah tak perasan tau Tak tahulah malas ke apa Cuba Sebab dia, tak belajar civik <cukuluh> Apa <cukuluh> Perdana Menteri tu sebenarnya adalah ketua parti yeah. Uh, yeah. kan dan dia lah yang lantik menteri I mean yalah sebab lazy argument apa dia pilihan lah, rakyat Tapi yalah this is fast the post punya Aku dia. tak faham kau cakap apa Sorry hmm. I mean <cukuluh> Dia <cukuluh> Uh, PM lah PM ni Sekarang kau balik kata ha. PM ni Okay, uh, ha. ha, eh. Ha, okay. P -p PM P -p Adalah ketua parti Yang melantik menteri Okay Rakyat hanya pilih ahli parlimen Jadi ahli, Untuk katakan Mengkhianati mandat rakyat Kerana ahli parlimen Yang menjadi menteri tu letak jawatan tidak berkait sama sekali. Macam tu lah YB kan? Aku tak tahu tanya orang yang nah. mendengar lah. Aku dah tegangkan tadi. <laughs> ha. Itulah dia. Okey YB. Uh...